Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Nomara. Saya dari kelas 3. Hari ini saya akan terangkan tentang persetiaan pengakap, undang-undang pengakap, hormat pengakap, songkan kata pengakap, dan sejarah pengakap. Saya akan mulakan dengan persetiaan pengakap. Bahwa dengan sesungguhnya saya berjanji dan bersedia yang saya dengan seberapa daya upaya saya akan taat kepada Tuhan, Raja dan Negara, menolong orang pada setiap masa menurut undang-undang pengakap. Okey, saya akan pergi kepada undang-undang pengakap. Yang pertama, dipercayai. Yang kedua, taat. Yang ketiga, berguna. Keempat, bersaudara. Kelima, berbudi. Keenam, kasihankan binatang. Ketujuh, menurut perintah. Lapan, tabah hati. Sembilan, menjimat. Sepuluh, suci fikiran, perkataan dan perbuatan. Baiklah. Seterusnya, hormat pengakap. Hormat pengakap diberikan semasa berjumpa dengan pemimpin pengakap dan pegawai-pegawai pengakap atau orang berkenaan. Kenamaan. Menerima anugerah, sijil atau hadiah, istiadat menaik dan menurunkan bendera. Congak kata pengakap kanak-kanak ialah buat sehabis baik. Congak kata pengakap muda selalu sedia. Congak kata pengakap remaja pandang luas. Congak kata pengakap kelana berkhidmat. Sejarah pengakap Malaysia. Asisten di Singapura 1910, HR Chisman di Pulau Pinang 1915 dan Johor 1928, IR Miller di Perak 1926, EC Hicks, EG Strut, RPS, Walker dan C. Bromfield di Kedah 1922, R. Boston di Melaka 1925, Fred dan Roger Smith di David Cina 1925, Amin Akbar di Selangor 1926, AJ Circle di Terengganu 1926, YM Tengku Ahmad Temenggung di Kelantan 1927, Polis di bawah naungan Kedah 1931, H. Cannon Thomas Sisil Alexander di Sabah 1913, Sarawak 1917. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.